Wan Aida. Ya. Nak nama siapa? Liza. Liza, okey. Liza dah ready dah? Dah tahu dah, kita nak sini. Pik remaja telah mula lebih awal di Sarawak pada 8 hari bulan dan juga di wilayah Persekutuan Labuan pada 11 hari bulan. Dan kita juga melihat bahawa di Sabah juga telah mula dengan pik remaja, terutamanya melalui program jangka luar ataupun outreach ke kawasan pedalaman, kawasan-kawasan pulau-pulau, sudah pun memberi vaksin kepada golongan remaja. Sukacita saya maklumkan bahawa sehingga 16 September, seramai 85,076 remaja telah pun diberi dos yang pertama di negeri-negeri tersebut, dan setakat ini Alhamdulillah tidak ada apa-apa kesan sampingan yang serius.